Baiklah, terima kasih kepada anda semua. Ini jam yang kedua untuk edisi Selamat Pagi Malaysia hari ini. 13 Sarawak 1,443 hijrah. Terima kasih kepada anda semua. Dan sekarang saya nak berkongsi kepada anda mengenai terapi diri menggunakan muzik ataupun bunyi. Jadi saya sangat berbesar hati bersama dengan Tuan Syed Muhammad Agadhafi Syed Ali, iaitu pakar terapi, Direktur Jajah Minda Diri. Jadi hari ini Tuan kita nak bercakap mengenai terapi diri hmm. menggunakan music. Jadi music ni adalah bahasa dunia, bahasa universal. Semua orang boleh terima music. Kata kalau kita stres, kita dengar music. Ada orang nak berlari, hmm. dia nak cepat, nak laju, dia nak tenang, dia dengar music. Ada orang pergi gym pun menggunakan music, ada orang sakit, nak tenang, nak tidur pun menggunakan music. Jadi apakah sebenarnya yang dikatakan secara definisinya terapi diri terapi muzik kita. Okey, terapi di assalamualaikum, mm. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih banyak Cik Rizwan mm. dengan soalan. And terapi bunyi ini sebenarnya apa tahu? Uh, body kita ada 70% air. Hmm. So, saya menggunakan gelombang untuk membetulkan dalaman jasad Insan mm. insanlah manusia mm. sebab kebiasaannya orang dia berpegang kepada sejarah So mempunyai bila kita tak menjaga perasaan, so perasaan ini yang akan create disease. Sebab kita punya limbic brain dia akan menghasil kalau kita nak explain panjang pasal uh, brain chemical. Hmm. Brain chemical ni uh, sama ada dia klotonik ataupun toksik. If you anger, risau, takut, benci, uh, cemburu, tamak, semua toksik. Kalau you rasa in love, you rasa sayang you joy it's all toning mm -hmm. okay so frekuensi bunyi ni adalah untuk menurunkan you punya gelombang otak daripada gamma ke beta beta ke alpha alpha ke theta mm -hmm. so once you dapat bunyi automatically your blood flow akan react mm -hmm. so that's why mm -hmm. kalau katalah zaman muda pergi mm -hmm. dengar lagu mm -hmm. kaki kita akan tap betul Sampai sekarang sekaranglah kan. Ha. Kalau studio ni ada muzik pun kaki kita akan ah ha, kaki kita akan, dia memang reaction daripada apa yang kita receive. Sebab bunyi boleh tembus dinding. Cahaya tak boleh tembus dinding. So frekuensi bunyi dia boleh melalui jasad you. Ha walaupun you tutup telinga tak nak dengar tapi badan tetap terima. Ah ha, that's why kita menggunakan bunyi untuk repair dalaman diri orang. Hmm. So benda-benda macam inilah yang saya ketengahkan hmm. untuk nak bagi orang faham macam mana sistem kita punya jasad sistem kita punya otak jadi terapi itu apabila Tuan Syed bercakap mengenai orang yang mempunyai masalah adakah semua jenis masalah ataupun masalah kesihatan ini boleh menggunakan terapi muzik ataupun terapi bunyi untuk kita sebagai salah satu ejen rawatan kepada okay. pesakit tersebut dia gini, kalau terapi bunyi ini kita manusia kita kejar tiga benda hmm. kesihatan hmm. Perhubungan hmm? dengan keuangan betul hmm. orang worried bila worried your limbic brain akan keluarkan toxin hmm. so perhubungan perhubungan ini dia banyak pada gender lah pada diri sendiri pada keluarga hmm. aa, pada bos pada staff is depend tapi apa saja termasuk hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala so terapi ni adalah untuk kita nak tahu bagaimana kita nak menyusun diri kita supaya kita tidak menghasilkan perasaan negatif. Sebab tu dalam Islam pun dia ada menyebut tentang kita doa yang baik-baik. Hmm. Because our brain adalah alat otak kita hanya alat. The end product of the brain is our thought. Hmm. So bagaimana kita nak menyusun sebab tu kita selalu tak tahu in between jasad Rizwan ni hmm. tiga jaga. Hmm. Roh, akal, uh, dengan uh, roh, akal dengan jasad. So kalau kita nak tahu siapa yang in charge diri kita, kalau kita lapar, kita pergi cari makan. Itu bermakna jasad kita sudah kawal akal kita. Tapi kalau kita nampak makanan yang sedap, tapi dalam hati kita cakap, "Eh tak adalah nanti aku makan kan badan naik." Contoh. So meaning akal you yang mengawal jasad you tapi bila masa you punya roh jaga ha bila time you sedih kenapa lah aku jadi macam ni kenapa lah macam ni so once you asking you akan hold you punya feeling instead of you create hmm. future you you love your past hmm. just nak tanya Rizwan eh hmm? um, dalam hidup ada past and future tak dengan soalan betul-betul dalam hidup hanya ada past hanya ada past. Future takkan ada lagi. Okey. Untuk pen... jawapan dia, dua-dua ha? tak ada. Hanya sekarang saja. You duduk dekat sini. Betul. Otak Karena... you ha. yang carry pergi past. Ya? Betul. Saya ya? so maknanya you keep on thinking of your past rather than creating your future. So bila besok, bulan depan, tahun depan, otak you akan sentiasa duk fikir benda yang lampau membuatkan masa depan you adalah masa lampau. You akan duduk pada loop yang sama. Sebab kita punya otak adalah recorder. So dia akan create that habit. Sebab tu kalau you bangun tidur daripada tempat tidur kan. Kalau you bangun daripada belah kanan, you akan every day bangun belah kanan. You tak akan rasa selesa bila belah kiri. Exactly, betul. Kan? Betul. So to change arah yang sama. Arah yang sama. Sebab kita hidup melalui habit. Satu hari kita punya brain tabiat ada 60,000 ke 75,000 tot. Hmm. Banyak tak? Banyak. Satu hari. Tangan macam ni, satu, bling, dua. It's all count, semua kira. So, 60 ke 75,000 tot in a day ni, 95%, 95% adalah benda yang sama semalam you buat. Boleh ubah tak live? 95% benda yang sama. Susah. Susah. Sebab so, tapi benda yang sama. Ha, sebab tu saya selalu bila orang tanya, saya cakap, if you nak ubah hidup you, you kena ubah cara pemikiran you. Hmm. Bila you ubah pemikiran you, you akan ubah perasaan you. Bila you ubah perasaan you, you akan ubah masa depan you. Betul. Ha, hmm. so, benda-benda macam ni lah yang kita nampak remeh. Tak penting, tapi sangat penting. Saya selalu berpesan pada orang yang datang ataupun yang belajar dengan saya Nombor satu is perasaan. So hmm. jangan bagi luaran rosakkan dalaman. Hmm. Nah, sebab luar ni hanya 0.0001%. Hmm. Dalaman is 99.999% hmm. frequency. So our body is actually heal by ourselves because the body Is the best pharmacy in the world. Hmm. Ah. Cuma dalam situasi kita berhadapan dengan PKP, jadi isu kesihatan mental itu sering terjadi. Anxiety, depression, hmm. Hmm. Uh, ketegangan dalam diri itu sendiri. Jadi adakah uh, masalah ini yang berlaku di kalangan masyarakat kita sekarang ini boleh digunakan? Terapi muzik ini boleh digunakan? Salah satu cara untuk yeah. uh, menyembuhkan mereka. Bet betul. Sebab. Hmm. okey, Dia gini tahu. Uh, Cik Rizwan. Orang yang marah atau sedih adalah orang yang berpegang pada masa lampau. Orang yang takut adalah orang yang berpegang pada masa depan. Kenapa kita perlu takut sedangkan perkara belum berlaku? Kalau kita believe in Allah Subhanahu Wa Taala, meaning kita kena let go. Kita kena terima apa saja yang datang. So bau you duduk dalam stage sekarang sebab hmm. kita tak nafas, kita tak pinjam nafas minggu depan. Hmm. Kita hidup nafas sekarang. Betul tak? Pernah hargai nafas tak? Ya, yeah, kita akan hargai lah. Ya, yeah, pernah tak buat fokus on your nafas? Oh, tak ada, tak pernah. Tak ada. Kalau tak ada nafas? Hmm. Tak ada nafas, matilah. Ada hiduplah. Okey. Ha. Pernah minta maaf kat diri? Tak pernah? Tak pernah. Ha, Okey. Um, kat contohlah <tuh> eh. Ha? Kalau seseorang itu umur 35 tahun. Ha? Dia tak pernah minta maaf kat diri ha? dia. Kalau pakai kereta 35 tahun apa jadi? Tak servis tak. Dah, uh, 10 tahun dah hancur dah. Ha. Uh, dah hancur. So itu jasad kita lah. Oh. So kita hmm. sebagai hamba Allah ataupun insan manusia, you have to say sorry to yourself every day. Feel love. Hmm. Keep sending love because hmm. The more limbic brain keluar oksitosin, hmm. the more you get good health. Mm. Kesihatan you akan lebih baik. Tapi kalau you busy hal orang, Uh, hina orang kutuk orang cari salah orang is all create disease in your body mm. Mm. sebab tu cuba tolak tepi semua masalah dan look pada diri sendiri perbaiki diri mm. then you will have a very good life dan frekuensi bunyi yeah. ini akan bantu menurunkan gelombang otak anda dan memulihkan dalaman adakah uh, apa setiap penyakit ataupun setiap masalah itu perlu dirawat menggunakan frekuensi berlainan ataupun alunan yang berlainan? Uh, alunan berlainan. Ini salah satulah. Ini salah satu alat. Uh, ini salah satu alat. Okey, saya just nak nak show hmm. tunjuk. Eh. Okay. Ya. Kalau orang... Ini apa namanya? Ini dia panggil hub. Hub ni hub. Um, bunyi dia... Uish. Ini diperbuat daripada kaca. Bunyinya sedap. Kristal. Kristal. Ah. Uish. Nah, So kalau saya main benda ni, boleh tidur, you all. Um, maksudnya main dalam note music yeah. yang dia ada note dia. Ada note music. Uh, and then you all kena rest, ha? jangan gerak badan. Uh, macam contoh, ha? kalau orang tu sakit lutut, ha. okay, dia tak boleh gerak jasad dia, tapi dia kena visualize lutut dia. Kalau lutut dia sakit, hmm. bila dia visualize, the brain dia akan ingat, okay, dia bayang lutut you just dalam hati you you cakap aje alhamdulillah lutut aku kuat lutut aku sihat hmm. because when you say that the brain will work to heal your lutut your knee hmm. sebab kalau you cakap demo you cakap sakit dia akan create sakit sebab brain ni apa you sebut itu yang dia dapat dalam islam dalam Al Quran pun ada sebut Allah beri apa saja sangkaan hamba-Nya. Hmm. So, untuk memulih memang untuk switch the brain hmm. tu susah sebab dah biasa jasad kontrol. Hmm. Ha. Sebanyak sebanyak pengalaman tuan um apa mengusahakan terapi diri menggunakan alat muzik sebegini ataupun frekuensi muzik, hmm. siapa yang datang selalu datang untuk mendapatkan terapi ini? Oh, ramai ada yang ada stroke hmm. patient, ada TMJ rahang, hmm. um ada MS multiple sclerosis hmm. Uh, ada orang tumor, uh, ada thyroid, ada orang masalah buah pinggang, sleep disc. Hmm. Ramai alhamdulillah hmm. and ramai yang pulih dan terbasuk juga kalau macam ada masalah keuangan. Hmm. Pun ada how you put the belief because our brain ni dalam otak kita dia ada satu calcite crystal tau dekat tengah tu dia panggil uh, dia panggil pineal gland. Dekat betul-betul center of our brain, okey fungsi dia adalah uh, radio transmitter. Hmm. Okay? Radio transmitter. Dia menghantar dan menerima. Contoh, Cik Rizwan pernah tak? Macam contoh, Cik hmm. Rizwan teringat saya, hmm. saya call awak. Lepas tu, awak cakap, saya baru teringat awak dah call. Itu selalu terjadi sebenarnya okay. kan dalam kehidupan kita. Yes. Di mana sahaja kita itu, selalu tengah, kan? Itu ha. adalah berpunca daripada awak punya penal blind. Hmm. Sebab dia menghantar mesej dan menerima. Awak menghantar, awak teringat, saya dekat sini saya akan cakap, eh dah aku nak call Rizwan lah. So saya akan call. Hmm. Itu kalau you teringat saya. Kalau you teringat kesihatan yang baik, insya-Allah kita akan sihatlah. Kalau kita teringat musuh, musuh akan datang. Musuh akan datang kalau. <laughs> ah, It's, nampak... all lah. It's all about belief. It's all about belief. You because hmm. Kaset kristal ni memang dia, uh, scientist dah research. Hmm. It's actually a radio trans transmitter. Hmm. Sebab tu kalau orang zaman dulu dipanggil telepeti. Hmm. Jadi adakah setiap alunan bunyi ataupun setiap frekuensi berbeza ini akan memberi kesan yang berbeza kepada diri? Yes, kesan yang berbeza dia ada 432, ada uh, apa, satu apa? 111 ada yang apa nama ni uh, untuk heel kita panggil satu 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 ai ada tuning fox ai ada hand drum hmm. Uh, I ada gong so jadinya semua alat-alat muzik ni memang menurunkan gelombang otak So dari situlah kita dapat lihat bagaimana proses uh, pemulihan itu berlaku. Hmm, hmm, hmm. hmm. Jadi itu antara saya kira cukup menarik sebenarnya untuk kita mendalami lagi tentang terapi diri hmm. menggunakan a uh, frekuensi muzik ini untuk menyembuhkan penyakit. Ini bukan soal penyakit secara fizikalnya tetapi sebenarnya penyakit yang mana kita mengawal kehidupan kita menggunakan otak kita sebenarnya. Betul, betul. Jadi itu dia sedikit sebanyak mengenai terapi diri dan juga terapi muzik. Terima kasih banyak-banyak kepada Sama. Tuan uh, Syed saya Muhammad Gaddafi dapat Syed Dok Ali. Dok. Amin. Ha? Saya harap dapatlah info dia orang dapat ini, kan. Dapat sedikit. Walaupun hmm. 15 minit kita dapat. Nanti Allah kita panjangkan lagi di luar. Mungkin saya akan berjumpa dengan Tuan, Tuan Syed Ali. Eh? Uh, terima kasih banyak-banyak kepada Tuan Syed ya. Muhammad Gaddafi Syed Ali pakar terapi dan juga Director Jajah Minda Diri. Bercakap mengenai kita tentang terapi diri menggunakan terapi terapi dan juga frekuensi muzik. Baiklah kita akan berehat seketika. Kita akan menyaksikan kapsul marhaban ya Ramadan. Uh, hari ini kita akan bercakap mengenai kebaikan solat berjemaah yang akan disampaikan oleh Ustaz Amin. Silakan.